Better, better. Okay. Buat time lapse. Itu daripada saya sebagai ketua polis daerah. Dan saya minta tuan-tuan, puan-puan yang tidak ada berkenaan dalam kumpulan yang dimaksudkan supaya beredar di kawasan ini. Demi ketenteraman awam, saya boleh kosongkan kawasan ini mengikut kehendak undang-undang. Tetapi saya memberi amaran pada tuan-tuan dan puan-puan supaya beredar daripada kawasan ini untuk memudahkan pihak berkuasa menjalankan tugas. Sekian, terima kasih. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan dapat memberi kerjasama kepada saya dan anggota-anggota saya yang bertugas pada petang ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is a peaceful public gathering. Don't make it. Dan
jangan mencabar pihak penguat kuasa. Saya hanya menjalankan tugas untuk menjaga keselamatan awam. Kira ada yang mencabar, saya akan mengambil tindakan mengikut tunas undang-undang. Tuan-tuan diperhati, saya merakam setiap pergerakan apa yang berlaku di sini. Pemberita pun ada boleh merakam. Saya telah memberi amaran awal bahawa perhimpunan ini tidak dibenarkan di lokasi ini. Terima kasih. Not in this occasion. We are together. Bukan orang just datang macam tu je. Kita together. So, ini adalah satu berkumpul secara aman. So let us talk to the people. Let us talk to the organizer. Kalau mereka bersetuju, teruskan. Tangkap Jho Low. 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 Hidup, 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 hidup. Ke bawah.
kita tak boleh biarkan begini. Studio Merdeka pun saya bagi. Tapi dapatlah kelulusan kan daripada jabatan berkenaan. Tapi di sini tak sesuai lah kita kerja. Boleh tunggu kamu! Kita berada di sini. Ale, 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 ale
Hari ini, kalau kita tangkap, kita ditindas. Macam mana kita nak jaga? Kita sayang dan cinta-cinta negara kita. Mengarahkan polis tangkap Jho Low. Kerajaan baru akan mengarahkan tangkap MO1. Kita mau selamatkan Malaysia. Oleh itu himpunan pada hari ini untuk kita bekerja keras supaya 9 hari bulan nanti kerajaan Malaysia bertukar tangan. Tiba!
merasa sangat terkesan akibat skandal One Malaysia Development Berhad, One MDB. Jabatan Keadilan DOJ Amerika Syarikat dalam pemfailan kepada Mahkamah Daerah California Tengah pada 26 April 2018 menyatakan bahawa ahli perniagaan Low Taek Jho atau Jho Low membeli kapal persiaran di ekonomi bernilai $250 juta menggunakan dana yang dicuri dan diselewengkan dari 1MDB. Justru kami, rakyat Malaysia, menggesa kepada Ketua Polis Negara Tan Sri Dato' Sri Muhammad Fuzi Harun menggunakan kuasanya dan bekerjasama dengan pihak berkuasa di Malaysia dan seluruh dunia untuk menjejak dan menangkap lelaki paling dikehendaki susulan skandal 1MDB iaitu Jho Low. Sekian, terima kasih daripada anak muda cari Jho Low dan seluruh rakyat Malaysia. Rakan-rakan setuju dengan kandungan memorandum ini? Setuju! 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 Saya akan pas kandungan memorandum ini kepada OCPD dan Wangi mewakili Ketua Polis Negara.